Hai, assalamualaikum guys. Hari ni siapa ingat? Siapa free-free? Cik. Apa nak cakap lah? Welcome back to my channel, Faizu Channel. So hari ni, as you get request untuk buat tutorial show raya tahun ni, Fah akan share beberapa tutorial show untuk raya yang korang nak lah kan. So dalam video ni, Fah akan share 4 tutorial show. Siapa ingat macam 4 ke? Siapa ingat nak buat 5 lah tutorial? Betul, 5 tutorial, okay? 5 tutorial gunakan shawl ni. So korang kena tengoklah sampai habis untuk tutorial shawl yang Safa akan pakai untuk raya ni. Jenis selendang yang Safa pakai ialah Safa pakai chiffon warna cream. So matching-matching lah dengan baju. Safa tak ada scarf warna coklat tau. So boleh lah maroon pun maroon. Maroon ke coklat lah? Maroon. Maroon coklat macam tu lah. Okay, so let's start. So style yang pertama sekali Safa akan buat ialah ni simple je lah. Macam orang lain pun tahu kot. But if korang pagi-pagi raya yang tak tahu nak buat style tudung apa, so korang buat je lah style tudung ni. Senang eh, ringkas saja. So carikan part yang mana ni, yang lekuk cantik ni kan. Lepas tu sebelah pendek, sebelah panjang. Kalau korang takut nak bergerak kan, dah cari cantik macam ni kan, korang pin lah. Pin 3 penjuru, 3 penjuru ke? Semangat tu nak raya. Yang panjang ni korang tarik ke sebelah, tapi bentukkan benda lah ni. Bentukkan benda lah. Bentuk eh? Lipat eh? So, tarik ke belakang macam ni pun boleh. Simple lah. Simple and nice, sweet. Kalau korang yang jenis macam, nanti takut berserak lah. Korang tarik lah ke sebelah. Okay. Tada! Dah siap! So, macam ni lah. So, akan dulu macam ni. Okay. So, depan ni macam ni. Kalau korang nak labu ke pun boleh. Labukan je lah. Dia ni lipat balik, ni tarik. Adjust lah. Okay. Tadam. Pusing sikit. Nanti senang nak buat thumbnail. And plus, this shawl style boleh letak earring. If you guys ada earring yang bulat yang kecil ni, korang boleh lah letak. Biasa Arab-Arab dia letak lah. Arab-Arab. Kita Malay kan? Kita try lah culture baru ni. Culture pun boleh. Macam ni. Nampak tak? So nampak tak? Kalau korang punya ni lagi macam terletak, yang tebal lagi cantik. So macam tu. So lagi sebelah. So korang pakai lah macam ni kan? So macam tu. Macam tu. So kalau korang zoom, dia akan lagi tak. Haa, nampaklah sikit kan. Sikit ni. Haa, gitu. Pusing sikit. The next style is sama. Sama juga, kita tak payah nak ubah-ubah. So, ini pendek, ini panjang. Tutorial shawl ni, kalau muka orang muka yang lonjong. Lonjong. V lah, mean like V. V ke? Panggil. Tak tahu, muka panjang lah orang kata, muka panjang. Kalau siapa tak minat sangat tutorial show ni. Tapi kadang dia lah pakai macam petak nak pakai tutorial apa kan. So yang ni tarik lah ke sebelah. Syaza ajar Nalan tarik macam ni. Tapi tu kau lah nak baling lah. Ni nak tarik kat atas. Okay. So ada punya tutorial macam ni. Macam ni. Okay. So yang ni lagi kemas ke? Lepas tu kalau korang yang ni, korang yang ni. Yang ni kalau korang tak nak, korang boleh masuk dalam baju. Okay. Senang aja. Okay. Tada. Ni sweet-sweet lah. Pagi raya korang macam ni okay lah. Cantik lah. Okay. Okay, the next tutorial is kita akan menggunakan dua-dua sama panjang. Tutorial ketiga ni ialah senang sangat. Baling ke belakang, baling ke belakang. Ya? Tada, simple lah. Lepas tu kan, kalau korang decide lah yang belakang ni nak ikat ataupun tak. Biasanya Safa akan ikat untuk tak bergerak-gerak. So, okay lah. Tapi kalau tak nak ikat pun okay macam ni.
Kalau macam ni pun nak letak earring pun boleh juga, cantik. So, the next is ini. Okay, ni tutorial ni I pakai masa kat Turki tau. Tutorial ni dia macam like this. Hujung-hujung macam tu, nampak kepala bulat. Lepas tu yang ni, dekat belakang ni korang pin. Like this. Ini kalau korang nak pakai earring, cantik sangat. Earring. Earring ni cantik gila. I beli dekat Forever 21 dekat Baby. Cantik. Cantik gila. Harga pun boleh tahan lah. RM20 kot? RM20 ke? Sekejap eh. Kita pasang. Lagi satu. Macam ni. Nah, gitu. Posing sikit. Ni salah satu style yang saya pakai dekat Turki hari tu. And the next style yang korang nak sangat I buat tapi I tak buat-buat ialah ini fashion dia sama je. Sama panjang juga. And nampak pun lebih kurang. Tapi this one, kalau korang nak pin pun boleh. Kalau korang tak nak pin pun boleh. Korang ambil benda alai ni dua. Korang ikatkan. Ni orang Turki kat toilet yang kalau kan. You guys nak tahu orang Turki makcik cleaner yeah, tu agak dia yang ada. Dia yang pakai wow. Tudung, oh my god. Dia sebab kita orang, cerita ni macam ni. Kita orang terbelik-belik lah tudung. Macam mana style nak pakai sebab masa tu baru turun flight. Kita orang ada, apa panggil? Transit. Kita orang transit dekat, apa okay. Namanya? Ha, kita orang transit dekat Tehran, Iran. Yes. So, masa tu tudung memang segabai-gabai lah kan. Sebab baru bangun tidur. And masa tu pun sampai sana subuh. So, dalam subuh solat sekali. And then tudung dah macam macam tu lah kan. So, orang tu tengok lah. Apa benda lah budak diorang tu belik. Sebab Syazah ikatkan je. Tak henti je. Sampai buka balik. Ikat balik. Macam tu. Sekali dia, let me. Lepas tu kan dia ikat macam ni. Senang gila lah. Dia ikatkan terus macam ni. Cantik gila. So macam ni, dia dah macam ni. Sebenarnya benda lain tak payah ikat mul. Bukan ikat, pin. Kalau korang takut gerak, boleh je. Tak nak lah pakai ni. Yang ni, I beli dekat Bonki. Syazah belikan. Syazah belanja. So masa ni offer. RM8. RM8 something. Macam wow, macam ni murah ke? So tutorial ni memang nampak macam susah sikit. Tapi dah pakai dia cantik terletak. And plus boleh pakai dengan earring. So pakai lah macam ni. Cantik. Lepas tu yang ni, korang nak macam ni pun boleh. Macam nampak macam style tadi kan. Tapi ni gebang lah. So biasanya Safa punya tip untuk takat gambar, Safa akan satu depan, satu belakang. Macam tu. So nampak macam satu je macam tu kan. So belakang dia macam dia ni. Dia nak jadi kat lopak. Belakang dia macam agak terdedah sikit. Tapi korang boleh cover dengan inner snorkel ataupun inner baju leher macam ni panjang. Ni sama je macam pendek sikit. So this is the last one. Cikit. So dalam video ni ada 5 tutorial shawl yang Safa share. So korang boleh pilih lah mana satu yang korang nak. And share dekat Safa juga kat story. And Safa akan repost. So thank you for watching. Jangan lupa subscribe, thumbs up and don't forget to comment down below apa yang korang nak Safa share lagi dalam YouTube channel Safa. Okay? So thank you for watching and have a nice day. Selamat Hari Raya. Video ni, so korang kena pun yeay! Kenapa keluar? Saya nak cakap apa ya? Nak cakap brand ke? Tak payah cakap brand lah. Thank you for watching yang tengok. Dah berat. Benda nak cakap ni!